Ha, masuk. Apa lagi syuhada? Saya hari ni saya macam tak berapa sihat sangat. Tapi saya tetap nampak kena sihat kan. Kau nak mengumpat dengan aku ke? Bukan, ada orang tanya. Dekat puan punya video dalam TikTok. Dalam limit ni ada sunscreen. Puan letak fizikal ke chemical atau dua-dua? Puan pakai kod apa tu? Ni? Ni kod. Mata cantik je. Kod fun loving. As usual, my favorite color. Okay. Okay, so okay, nak bercakap pasal physical atau chemical sunscreen. Okay, first kita kena tahu bibir ni adalah kulit, area kulit yang paling sensitif dan kulit yang paling nipis. So kalau kita nak pilih UV filter yang kita nak letak, mesti kita pilih yang tidak akan merengsakan kulit bibir. Dan satu lagi, kalau kita nak jilat-jilat tu, dia tak akan menyebabkan toksik dalam mulut kita. Ha, bahaya eh. And then dia mestilah berfungsi kekal UV filter dekat bibir tu. So apa UV filter yang kita guna dalam sunscreen lip matte ni? Nak tahu? Ya, of course lah. Ada orang tanya dia ni puan. Tu saya buat video ni. Okay, so saya akan ajar you all. Sunscreen lip matte house ni, kita guna sebenarnya hybrid sunscreen. Hybrid ni maksudnya combinations of physical sunscreen dan juga chemical sunscreen. Apa dia chemical sunscreen dan apa dia physical sunscreen? Iaitu chemical UV filter yang digunakan adalah gabungan Oxtinoxate, itu perlindungan untuk perlindungan UVB. Untuk perlindungan UVA, generasi baharu yang digunakan adalah DHHB. So, korang kat luar sana, kalau kita pakai sunscreen kepada bibir kita, kita boleh mengelakkan daripada jeragat bibir, daripada kedutan-kedutan bibir, bibir nampak kusam. And then kita bolehlah jadi bibir kita nampak lebih muda, lebih fresh. So kalau you pakai lepas ni, you pakai lip balm ke apa, nampak lebih munggil you punya bibir tu. Nak jadi macam bibir Korea tak? Puan jangan risau.